Tun Dr Mahathir dilantik sebagai Perdana Menteri interim. Parti Warisan Sabah sokong kepimpinan Tun Dr Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri. Kopi sanangan menyapai Doha Isal Bilusaripun di Dabar TV Ketua Udepaino. Politik Tanah Air bergolak selepas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad mengumumkan peletakan jawatan melalui surat yang diserahkan kepada Yang di-Pertuan Agong tengah hari tadi. Dr Mahathir turut melepaskan jawatan sebagai Pengerusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia bersatu dalam satu kenyataan rasmi yang dikeluarkan. Bagaimanapun, enam jam selepas itu, Tun Dr Mahathir dilantik semula sebagai Perdana Menteri interim oleh Yang di-Pertuan Agong. Selain meletak jawatan sebagai Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir turut melepaskan jawatan sebagai pengurusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia bersatu dalam satu kenyataan rasmi yang dikeluarkan. Bagaimanapun, enam jam selepas itu, Pejabat Ketua Setiausaha Negara dalam satu kenyataan memaklumkan Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah yang telah menerima peletakan jawatan itu kemudiannya berkenan melantik semula Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Interim. Pelantikan itu selaras dengan perkara 43-2-A Pelembagaan Persekutuan. Justru itu selaku Perdana Menteri Interim, Tun Dr. Mahathir akan menguruskan pentadbiran negara sehingga Perdana Menteri dan Ahli Kabinet yang baru dibentuk. Kenyataan berkenaan dikeluarkan selepas Dr. Mahathir mengadakan pertemuan dengan Sri Paduka selama 90 minit di Istana Negara Petang ini. Selain peletakan jawatan Tun Dr Mahathir, pergolakan politik yang berlaku turut menyaksikan pakatan harapan terbubar dan hilang majoriti membentuk kerajaan selepas bersatu mengumumkan keluar daripada gabungan itu. Pada masa sama 11 ahli parlimen PKR turut mengisytiharkan keluar parti menyebabkan PH Kini secara logiknya hanya tinggal 92 kerusi berbanding jumlah 112 parlimen untuk membentuk majoriti muda. Semalam pergolakan politik itu bermula selepas dikatakan kerajaan baharu akan dibentuk melalui kerjasama antara Bersatu, BN, Warisan dan GPS. Bagaimanapun hari ini, tiga komponen PH iaitu PKR, Amanah dan DAP menyatakan sokongan kepada Dr. Mahathir untuk terus menjawat jawatan itu selepas beliau melepaskan jawatan. Parti Warisan Sabah menyokong kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri pada masa sama, Presiden Warisan Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata pemimpin Sabah akan sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat negeri ini dalam suasana politik negara sekarang. Sabah must be looking to Sabah first. we focused. Whatever it is, Sabah leaders must look into the Sabah interest. That is utmost. Of course, national interest is also the bigger picture but we cannot be looking at the bigger picture if uh, down the ground here in sabah disarray. And, uh, we have to manage it properly we keep we have to manage our house first before we even manage other people's house ketua menteri berkata demikian dalam sidang media di majlis perasmian persidangan pegawai-pegawai daerah negeri sabah ke-24 di kota kinabalu pagi tadi Pelan Strategik Pembangunan Luar Bandar Sabah dan Sistem Aplikasi Profil Kampung dilancarkan oleh Ketua Menteri sempena persidangan pegawai-pegawai daerah negeri Sabah ke-24 di Kota Kinabalu siang tadi. Pengkalan data yang ada dan kita mempunyai pengkalan uh, template yang cukup lengkap. Ya. Contohnya template dalam komputer, itu kita tahu berapa jumlah penduduk yang ada. Contoh tadi bila saya google, penduduk sempurna lebih kurang 200 ribu. Jalan berapa lagi ada, berapa jambatan tinggal, berapa rumah yang ada. We have all the data yang ada. Cuma yang saya akan minta tadi itu yang kesihatan tu. Dalam kesihatan, apa berapa jumlah sakit apa dia di setiap kampung. Kalau kampung ini berapa banyak. Ya? Penduduk kampung mempunyai penyakit-penyakit tertentu. Jadi kita sesuaikan. Mungkin lawatan-lawatan di masa akan datang kita akan koordinasi dengan Kementerian Kesihatan untuk membawa doktor-doktor keluar bandar dan mereka akan sesuaikan ubat apa yang mereka perlu bawa. Ketua Menteri berkata demikian semasa berucap di Majlis Perasmian Persidangan Pegawai-pegawai Daerah Negeri Sabah ke-24 di Kota Kinabalu pagi tadi. Beliau berkata pentadbiran di peringkat daerah juga perlu beralih kepada sistem digital bagi membolehkan langkah penjimatan kewangan dalam sistem urus tadbir daerah. Datuk Seri Muhammad Syafie juga mengingatkan pegawai-pegawai daerah supaya sentiasa bekerjasama dengan agensi kerajaan bagi memastikan koordinasi dalam sistem pentadbiran daerah dapat diwujudkan dan mengelakkan keterisan. Tingkatkan keupayaan delivery sistem kita khususnya di peringkat daerah-daerah di mana di situlah masyarakat luar bandar yang perlukan bimbingan bukan hanya dari segi menyelesaikan masalah mereka berhubung kait dengan prasarana bahkan juga masalah kehidupan seharian mereka berhadapan dengan harga barangan peluang pekerjaan tidak mencukupi jadi kita perlu mengambil beberapa langkah semenjak kita mengambil tampuk pemerintahan beberapa pendekatan telah kita perkenalkan untuk pastikan supaya keupayaan itu akan dapat ditingkatkan dan fokus kita seperti yang saya sebutkan dalam ucapan ya di mana kemudahan ekonomi ya di peringkat luar bandar ini bukan hanya di segi prasarana ya dari segi uh, yang lain-lain kesihatan dia pendidikan dia dan uh, ini merupakan di antara keutamaan dalam pada itu beliau mahu memastikan kemudahan prasarana masyarakat luar bandar terus diberi perhatian agar keseimbangan dalam pembangunan dapat diwujudkan agar masyarakat luar bandar tidak terus terpinggir dari arus pembangunan negara uh, ini merupakan di antara keutamaan untuk membolehkan menuju ke hadapan ya. kita tidak mahu nanti tidak ada keseimbangan dari segi pembangunan di peringkat negeri Sabah ada daerah yang uh, terpinggir ada daerah yang uh, masih lagi dalam keadaan yang daif katanya skala grade 13 pegawai daerah dinaikkan dari grade 48 kepada grade 54 setelah mengambil kira bebanan tugas mereka hanya terdapat kira-kira 1000 pelancong Cina yang masih berada di Sabah setakat semalam Pengarah Imigresen Sabah, Datuk Dr. Muhammad Sadeh Muhammad Amin berkata, hampir 250 daripadanya diberikan pas khas untuk melanjutkan tempoh lawatan mereka ke Sabah selama seminggu lagi. Jadi kita dapati bahawa mereka berada di sini ini di dalam 1,000 hingga 1,500 uh, masih lagi ada. Okay. Yang ini tetapi yang Sekarang hmm. tu dari 30 Januari 31 Januari. Ya, kan? 31 Januari. Dan tidak ada masuk lagi. Jadi kita jangka bahawa sehingga hujung bulan ini, uh, nombor ini akan semakin berkurang. Dan mungkin akan jadi kosong lah. Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu petang tadi. Katanya terdapat 4,821 rakyat Cina yang tinggal di Sabah dalam jangka panjang termasuk menggunakan pas pelajar dan pas pekerja asing. Antara perkara dibincangkan dalam pertemuan dengan Ketua Menteri berkaitan operasi membantras pendatang tanpa izin parti dan proses pengusiran ke negara asal. Tupinai hingga kanon kabar BTV Tutung Dubai No, Yoko Isalbino Saribun, Konsikau.